Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ya Habibi ya Maulana. Aku hidup balik. Alhamdulillah, yes, I was revived by the help of Malo. So I want to say thank you so much to Malo sebab dia sacrificekan her totem of undying to actually revive me back into the series, which be honest kan, dah seminggu tak main tu kan, macam dah hidup aku ni apa. Tapi apa-apa, kita dah kembali. I hope korang tak terlalu rindukan Meera sangat. So yes, seperti mana kata, kita berada di kawasan tempat kita mati ya. Sebab Meera dah ambil kubur Meera kan. So I have all my items, as you can see over there. Tapi sayangnya inilah, my armor semua pecah. So that's the reason why I mati masa lawan dengan Gaia hari tu. All of it pecah. Literally kosong habis. So kita akan buat mistake tu sama lagi. So kita akan pastikan armor kita buat nanti lepas ni, okay, semuanya boleh ditanggung dengan elok ya, tuan-tuan dan puan-puan. So ni kubur air yang hari tu, I'm alive now. So balik rumah jom. I mean, Meera ada lagu around lah untuk macam activate some waypoints and stuff like that. And also kalau korang notice dalam episode daripada Panda, I went for crazy game. Dah lah aku bawa hidup waktu tu masuk event pula. Aku sabar je. Yang aku tak faham sekarang ni, kenapa aku punya la ilaha illallah. Ini memang kerja dua orang eh, ha? Kalau orang mati, ia penuh dengan cobweb, is it? My God. Nampaknya kita akan ada sesi spring cleaning sikit lah ya, tuan-tuan dan puan-puan. Sebabnya... Tahulah. And we are done. Kemas. Everything. Ya Allah, ya Rabbi. My OCD trigger a bit. Yang ni lagi kita tukar lah. Aku tak tahu kenapa ada gambar ni. Tapi kita tak gambar Malu kot, sebab Malu revive kan kita kan. So kita tak gambar Malu kat situ je lagi. Kita nak basically orang kata apa, build balik. Kita nak build balik kita punya armor sebab armor kita dah pecah semua kan. So I think this time round I will not be using my sea serpent punya tu, but I'll be straight away I'll be using my obsidian je lah, sebab setakat ni kan obsidian is one of the good ones kan. My stuff is here. Yeah. So yes, we will be going around getting our obsidian armor dulu. Okay, apa tu kita build that. Nanti kita akan maybe go a bit on an adventure, because I actually ada jumpa satu castle yang I think that I want to take over and jadikan dia sebagai rumah I. But it depends dulu macam mana lah. I mean, I love staying with the girl Avengers, but I want to live on my own. No, I gotta live. Since now I dapat my other nyawa kan, so kita kenalah guna nyawa kita gunakan kehidupan kita ni dengan sebaik mungkin. Okay, so tak apa, yang ni memang akan buat masa off recording, because apa nak buat obsidian armor takes a lot of time, so I need to go and like cari order barang, get it all up, and then bila dah ready nanti I'll be back and we will go for a little adventure. Hey guys, okay. Sorry. Tak bengunyah ke. So kita dah siapkan kita punya obsidian armor dekat sini. Jap tukar. Mana E ah? Nampak dah siap dah. So we're dah enchant juga all of that. Cuma tak semua tak mending ya. Nanti nak kena letak mending dekat each and every one of this, because
you know, just in case kan, mereka tiba-tiba nak tarik Meera, tarik Meera lawan Gaia Rizalian, tak ada pasal pula kan. So kita letak semua ni. And yes, as advance ada sama Meera, Meera ada clue apa, macam disenchant sikit lah sebab nak buang fire aspect. But usually fire aspect akan lag keadaan. So right now nanti nak kena kumpul EXP balik untuk like masukkan all the books balik semua dalam tu. And seperti mana yang korang tahu semua, Johnny pun dah hidup balik kan. So kejap lagi kejap lagi kita akan pergi ke town hall, jemput Johnny dan kita akan escort Johnny pergi ke apa nama ni, ke grave dia yang dia mati dalam beberapa episod yang lepas tu lah kan. So nanti after that kita orang planning untuk pergi ke south balik. And of course, since we are the king of queen of south, so kita orang nak try to conquer balik south. And you know, maybe go be a raiding. And then later Meera plan nak buat macam some structure building and stuff like that and so on and so forth. So kita akan masuk Discord dengan yang lain dan kita akan berhuha dengan mereka lah ya. Oh, before that, betul lupa. Since kita ada black present ni, so kita nak bagi present dekat Johnny since dia baru masuk pun semua kan. So berfikir nak bagi dia juggernaut, cheetah dengan yang tak ada cloud pack yang dapat pada Illuminati pack. Dan also saya nak return balik satu Illuminati pack pada Johnny sebab the first Illuminati pack yang ada pun sebab dapat pada Johnny punya chest jugalah. So I think it is wise for me to return it back. And yeah, I know, I mean, cuma kita setkan present untuk Johnny ni. Okay, sure. Juggernaut, cheetah, cloud, boy. Oh, that was so weird. What the? Jap. I don't, tak apalah, bagi je setan ni. Right. Alright, so now we're down to 2 Illuminati pets. Bila nanti Johnny masuk server, kita boleh bagi dia ni lah, the black present ni pada dia, hadiah dia. All the pets. I mean, at the end of the day, Meera berterima kasih jugalah sebab dia juga yang bagi Meera all of this kan. So I think it is wise to do so. Okay, jom. Jap, nanti tengok cheese. What happened to the cheese that I've been making, huh? Let me see, let me see. Cheese. Malul. Yes. Kenapa kambing kambing? Kenapa? Kenapa kambing kambing ni? Ya Allah. Nak kenakan hidup sebab dadal dah tak ada. Oh my god, Malul. Dah lah, tengok Meera ni. Tak ada, Ulala tak ada. Tak ada. I cry. Tak apa, dah ada ni, dah ada dah ni. Oh my god, guys. Punya warna kambing-kambing ni biru lah, pink lah. Ni seko terlepas ni pahal ni. Bye. Okay, dah simpan balik. Tak apa, kita sim. Tengok ada white, orange, magenta, light blue, yellow, lime, pink, light grey, cayenne, purple, blue, green, red, black, white. Wow. Mau. Meera! Jom ambil semua dah selatan, Meera. Let's go. Kau kat mana ni? Aku kat town hall. Okay, jap. Datang. On the way. Kairul Azhar, hello. Kau salam. Kirito, hello. Ada town hall. Oh, ni. Johnny solo nanti tidak kau punya. Tak kisahlah. Mana Meera? Meera! Sinilah pulak. Oi! Oi! Johnny! Aduh, mak kau sakit aku. Oi, apa nyawa kau? 40? Tidak ada. Ring of Odin. The reason kenapa kau mati. Gam aku. By the way. By the way. Tanya. Aku ada hadiah untuk kau. Apa? Ni. Nah. Tu. Hadiah. Macam nak buat? Pecahkan? Pecahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kelapat lu. Aku tak ada quotes.
Sekejap, aku ada ni, tak apa-apa. Feeding bag aku ada, jangan risau. Sekejap, salah bag. Sekejap. Sempena aku balik ni kan, Meera, tengok apa? Ni. Apa? Tengok ni. Ha, apa? Oh, mak kau. Dia kilat dulu. Nah, I am back, bitches. Tak apa, sekejap lagi kita cari lagi lebih. Boleh terbang tak? Boleh lah. Ui, laju ke? Haa, laju. Okay, let's go. Apa barang kan, naik? Tak, apa barang naik boat? Oh my god. Oh my god. Oh, baik kau. Let's go, let's go. Thank you, Meera. Okay, let's go. Kau bawa lah, aku tak ingat kubur kat mana. Straight je, straight ke selatan je. Ni lubang yang aku korek. This one. Haa, turun lah. My kubur. Ya, itu dia. Ya, itu dia guys. Ini dia saat-saat sejarah. Pembukaan semula kotak. Kotak ninggal Johnny. Yang lapar bismillah. Satu, dua, tiga. Ya! Oh my god. Dapat balik. Ya Allah. Yeay, nah, Johnny dah kembali. Apa benda ni, black hole? Aku siap ada black hole pet bagai. Oh my god. Okay, Meera, jom balik. Sekejap. Ada benda ni. Ada diamond. Ada apa? Sini tengok. Ni. Diamond? Haa, ada. Where? Ni yang pet. Ketam diamond ni. Ketam diamond. Dapat dah. Mana kau? Jom. Oh, tu dah. Jom kita balik. Ni atas. Masuk air ni pun boleh. Ya Allah. Sini. Oh, air tu panda. Air tu panda buat. Okay, tak dah guna kan. Sebelah tempat aku mati memang naga yang aku cari. Lepas tu panda bunuh. Kau tahu tak ada 2 ekor sebenarnya? Mana kau? Kat atas kau. Ada 2 ekor. Hari tu aku dengan Aki pergi. Oh, ya? Mana tempat balik ni sini? Apa, castle lah. Adakah itu rumah? Semut. Oh, ni rumah. Rumah semut. Tengok jap, singgah jap rumah dia. Wow, apa ni? Ni stable lah. Seems like it. Uze, thank you Uze. Welcome, thank you. Sekejap, ni apa hal dia kubur ni? Oh, kubur yang dia buat. Siapa? Oh, ini kubur hiasan. Aduh. Semua punya waypoint. Jubo. Itu lah jubo. Okay. Kita tak kacau tempat dia. Like, where is our place? North lah? Ni sini. Kat sini. Oh, sana. West. Hello, Polaris. Thank you lah semua yang datang kat stream aku. Sambut aku. Welcome me back to season 2 my life. Jom kita kat lagi Sony. Hey, hello. Currently at the new place. Tadi tengah jalan tiba muncul ni, tak tahu apa benda ni. What? Just because I can. Kau buat apa? Benda korang buat kat sini? Aku tak faham. Korang buat apa? My god. Ada lagi? Ada. Apa pula tak ada? Lagi? Next! Alah, habis dah. Oh, ada. Lagi? Habis dah. Kosong. Kosong? Next! Okay, dah. Jom tengok apa lagi ada. Dragon tu kalau memang tak nak kacau dulu. So, I'm just gonna look around of places yang kita boleh raid sekejap. Meera stres lah dengan naga-naga yang sumpah annoying. Membakar tempat. Oh, mati kat situ lah. Mati. Apa? Obsidian. Mati kau, dragon! Ni macam boleh raid ni. Apa benda ni?
Alah, don't shoot. Don't hit. Haa, geram aku. Ni sesi kita lepaskan geram sebab kita mati eh. Kau jangan hit aku. Kau pun sama. You duduk diam. Wih, pahlawan kuda. Alright. Okay, even without sharpness 10, this is legitly good. It's okay. Ada good wife dalam ni, okay. Bye. Oh, ada kuda kecil. Oh, man. Alah, kuda mati. Kuda sini mati, guys. Sedih. Hebel. Kau dah mati ke? Kau sebenarnya nak buka ada ni. Kotak. See what they have. Oh, no. Ke mana? Oh, kat luar tu. Assalamualaikum. Hai. Ada lagi tak? Kadang-kadang ada lagi tau orang kat luar ni macam annoyed by it. It's okay. Atasnya ada kot ni. Hello? Poor room? My god, seriously? Poor room? It's called poor room. How poor can you be? Oh. Atasnya ada lagi? Dah. Dah. Wow, mana steel? Golden apple. Wow. Okay, sekejap. Ni? Kosong. Okay. Sekejap, tengok apa lagi ada. Diamond sword. Now, this is a very interesting place. Macam... It's a very small house, very nice and homey, cuddly kind of feeling to it. Looks nice. Oh, I need some more. More beef, raw pork, bread, wheat. Why are you standing near that? Ah, never mind. I don't understand your times, but it's okay. That's good. I think that's it. Yeah. Hey, cool. Okay. Okay, let's clear out this barbarian punya tempat lu. Okay, guys. Tu dia. Finally, we are going to raid. Terkena. Tembak, Meera. Tembak. Tembak. Adus. Kenapa kau tak tembak, Meera? Pedang kau terlalu kuat. Takut aku. Kau dah lah advanced Nether Star. Kau swipe aku, meninggal aku kan. Ha, tu dia. Tak kena. Ya. Nice. Kena poison kau guys tu. Hai. Okay, sekejap macam ni. Buat apa? Weh, ada ada God of War kat dalam. Lari lu. Ada skin God of War. Oh my god. Server a bit laggy eh. Server is a bit laggy. I don't want all this sampah and this money too. Meera jangan swipe aku mengasih. Ngeri bongok pedang tu. Oh, bodoh mana. Siapa tembak aku? Like who shot me? Oh kau dah bunuh. Okay. Tak nampak. Jadi kita masuk rumah ni Meera. Assalamualaikum. Ah, boleh pukul tak? Uish. What the fudge? Fairy. Meera jangan duduk belakang aku Meera. Jangan duduk belakang aku please. Thank you. Oh kat atas tu ada aca Meera. Kat atas, atas, atas. Atas ada aca. Ah, mati kau. Okay Meera kat atas. Okay. Aca ni kat bawah. Kenapa tak kena? Range pedang ni rendah ke apa? Macam ni? Oh, baru sepah dalam ni. Is everybody died? Okay, semua dah meninggal.
Tok pintu lu. Mana? Dalam tu. Okay, coming. Bagi Johnny. Kau pedang kau kuat sangatlah, Meera. Aku ni lah, aku pecahkan dinding lah. Boleh tak pecahkan dinding? Okay, Johnny! Kau... aku cuap betul. Ingat Meera kat sebelah aku ni. Go away! Uish. Tak guna je berberion. Okay. Ha. I don't want your sampah. Tak apa, Johnny kat situ. Kita settlekan okay. Ni. Kau masuk belah sana, Meera. Aku masuk belah sini. Pecahkan. Astaghfirullahalazim. Hai. Aduh. Ada juga syaitan ni. Kena kena poison. Ah, mati kau. Aduh, siapa lagi yang menembak aku ni? Oh, dia ni. Oh, Barbarian Chief. Okey, okey, okey. Ah, mati kau kat situ. Chief is down. Wah, lu sampah-sampah ni banyak sangat sampah kat sini. XP, like, XP. Aku sepatutnya boleh buat macam ni kan. Viewer aku mesti menjerit kan. Johnny, pakailah block your inventory. Janganlah sampai kutip barang kan, lagi senang. biar Meera bunuh lu, aku nak baca komen. Come back. Thank you, Q Bellamy. Good night, Miko. Miko nak tidur. Okay, selamat malam, Miko. Miko. Thank you, Miko. What? I can jaga. I'm not going to sleep anytime soon. Okay, thank you, Frey. Hai, gegar punya aku. Ha. Sini kau. Per... beauty. Tahniah. Oi, Musang. Musang. Baru nampak nama kau, sorry. Lemon Laci. Bagi Johnny armor apa paling OP dalam server tu. Blood Magic punya high tier punya armor. Tapi susah nak buat. Ih, ada dragon. Kepala dragon? Oh, ni the heck? Meera, aku nak masuk. Jangan libas aku. Terima kasih. Dah clear. Ting. Kenapa ada kepala dragon? Tak boleh buka lagi. Huh? Masih mana? Lagi ada. Oh, kat sana, kat sana. Meera. There's somebody. Jangan swipe aku, Meera, please. Ngeri bunga. I don't wanna die. Not yet. Ah, bunuh Meera, bunuh. Aku tengok dari luar je. Yes. Ya Allah, Jody. Tidak aku, Meera ya. Carry this time. Meera lagi kat sini ni. Bang sana pula. Ah, mati kau. Assalamualaikum. Ah, baru dia nak spawn. Satu lagi. Come on. Yeah. Okay, yang lain dalam ni kan? Haa. Meera, kau masuk depan. Aku masuk dari tepi. Sekejap. Aku tukar aku punya pickaxe. Yes, like this. Uff. Aduh. Nampak? Cekkan ni dulu. This is a nice place for me to place my machine and whatnot. Yeah. Mati kena poison pada muka kau. Dah boleh buka belum? Belum lagi. Oh, kat sana Meera, sana kat luar. Ya Allah. Kau, let's go. Kau bunuh yang dekat rumah atau aku bunuh kat farm. Okay, nice. Yeah. Ada lagi ya, Meera. Dalam bangunan ni, Meera. Aduh. Ni ada dalam bangunan ni. Okay, bangunan ni aku punya, aku buat. Kau buat okay. Bangunan lain kalau ada. Aduh. Okay, we need to check. Kalau ada flicker. I don't know it. Anyway. Kat atas, Meera, kat atas. Budak ni. Atas natang ni, macam mana nak naik? Aku diam. Oh, terbang. Aku boleh terbang. Aku lupa aku boleh terbang. Aduh. Ada lagi tak? Aku rasa dah tak ada dah. Sekejap. Oh, tak boleh lagi. Oh, dalam ni. Go, Meera. Go. Try buka chest, Meera. Dah boleh dah? Ada lagi? Belum? Mana lagi? Mana lagi? Where it is? Meera, show. Mana? Oh, sana. Huh? It's over here. Oh. Oh, dia tengah lawan spider. Mari kita tengok siapa menang. Spider ke Barbarian? Oh, Barbarian menang. Kemudian dia meninggal. Ya.
Nak tengok apa lagi. Creeper di situ. Aku nampak kau creeper. Kau jangan. Jalan lagi, jalan kau lagi. Kau jangan creeper, kau jangan. Apa pasal creeper ni lari? Oh, ocelot pet. Patutlah. Ocelot pet. Kejar, kejar dia, kejar dia. Ah, mana nak lari, ha? Eh, dia mengelak lah, mati kau. Tak boleh buka lagi ni, ada lagi seko kat sini. Ah, okey, dah mati dah Meera. Try buka. Budak kecil, budak kecil boleh sekolah ke apa? Peminat aku nak sign. Minta maaf, tak bawa pen. Belum pagi. Habis mana lagi Meera? Oh, ya Allah, tonggong. Geram aku. Besar dah boleh dah. Dah boleh dah. Yes. Yeay. Yeay. Semua dah mati. Nice. This will be our new place. Woohoo. Ting ting ting. So, I guess sebab Johnny dia kata dia tak nak duduk kat apa duduk kat castle tu. So, dia basically dia raid this barbarian punya area. Which is I think it's kind of cool sebab tadi kita nampak banyak benda. And sorry tak banyak cakap sebab macam tercengang kejap tempat ni sebab tak pernah raid tempat macam ni kan. So, I'm not so sure if I'm going to stay here or I'm just going to go somewhere around because Meera sebenarnya ada planning untuk macam buat like my own survival house tau. So I don't know, maybe I'll be doing that as well later ke macam mana ke I tak tahu lagi. Tapi nanti kita akan tengok lah progress episode akan datang. So apa-apa pun, thank you so much guys for tuning in to this week or my resurrection episode. I hope korang enjoy video kali ni and I'll see you guys in our upcoming episodes, okay? So for the time being now, bye bye, bye bye, I love you guys.